So marilah kita buat lantern. Nak kena ada 4 meter, meter plate 1 2 3 4 5 5, apa ni, buckle, and then one leather strip, simple. Okay, banyak ada cukup. Dudu banyak juga. Huh, ram dia pakai bola. Masih baik, sempat. Ui. Mental lah benda ni. Ni yang pieces ni tak noise. Where we will need them, where we will need them. But now we use this. Give back to the community. And kayu, I don't know. Oh no, kayu nak pakai. Yes, dia merata dah. Di mana-mana saja berada. Itu metode dia pasti tak ada. Ada orang ke masa tu ni? So first, I want to see the last 12. The map below. Saya lari tak boleh. Tu
Ni dia lawa lagi. Five ingot. Ni tak ada. Ada. Tak aku lari nak pergi ano. Cantik. Ada dong macam-macam ni. Macam-macam dah ada. Red little reminds tengok climbing tower, kita jumpa sana.